Keyakinan Pengerusi Perikatan Nasional Muhyiddin Yassin membentuk kerajaan di enam negeri disifatkan sebagai perang saraf politik untuk menakutkan kerajaan perpaduan, kata Salawati Mat Basir dari Universiti Kebangsaan Malaysia. Beliau berkata amaran itu bukan hanya berkisar kepada PRN tetapi kesediaan berkuasa semula sekiranya kerajaan pimpinan Perdana Menteri Anwar Ibrahim tumbang seperti diuar-uarkan. Perkataan ini kita panggil perang saraf politik tetapi dizahirkan dengan cita-cita yang tinggi oleh Tan Sri Muhyiddin ini sebab dia nakkan kemenangan. Jadi of course dia akan buat benda yang menunjukkan dia dah bersedia. Jika menang aja mereka ni nanti dah tahu nak buat apa. Ini adalah salah satu cara perang politik lah yang Malaysia yang akan menggentarkan lawan. Rabu lalu, FMT melaporkan kenyataan Muhyiddin bahawa PN sudah sedia membentuk kerajaan di enam negeri dan telah menyelesaikan agihan jawatan di kalangan komponen parti sekiranya menang pada PRN. Presiden Bersatu itu berkata PN yang akan bertanding di 245 kerusi DUN mahu mengelakkan pergeseran jika mereka berjaya menawar Selangor, Negeri Sembilan dan Pulau Pinang selain mengekalkan pentadbiran di Kelantan, Terengganu dan Kedah.